Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI menggalakkan lebih banyak projek berimpak tinggi yang mampu menyelesaikan masalah semasa negara. Antaranya projek bagi menyelesaikan masalah jerebu, menangani banjir dan meningkatkan keselamatan perbankan dalam talian. Dalam usaha kita untuk melaksanakan ini, kita memerlukan koordinasi bersama. Bukan sahaja menjadi tanggungjawab Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi untuk menyelesaikan masalah ini, dia juga akan memerlukan sokongan daripada pelbagai pihak, termasuk Kementerian Perguruan Tinggi, Universiti dan juga para pendidik, dan termasuk juga kumpulan-kumpulan yang ada seperti kumpulan-kumpulan think tank, kumpulan-kumpulan ataupun majlis-majlis profesor negara. Jadi kita perlu menggembleng semua resources yang kita ada bagi menyelesaikan masalah yang ada sekarang lah. Dr. Zulkifli menyatakannya ketika ditemui selepas merasmikan penutupan Expo Penyelidikan dan Inovasi Universiti Teknikal Malaysia Melaka 2015 di kampus induknya di Durian Tunggal. 190 produk daripada warga penyelidik universiti, kolej universiti dan sekolah dipertandingkan dalam 5 kategori pada Expo 2 hari itu.